Terlambat sih ini tuh, orang udah borong lah tuh. Orang sudah borong, orang sudah borong. Ayo, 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 banyak pula ini. Durian bakul. Apa bakul eh? Satu. Udah mega. Start, start. Udah mega. Di 13. Di 13 apa? 25. Nih, di lopak. Di lopak ada. Habis. Ah, habis ni. Hujung. Hujung tu udah mega. 25 ke? Ni apa? Buah ni. 60. 60. Di lopak. Di lopak. Ah, di lopak 60. Laki ada apa? Kampung. Kalau uti 50, Pak Yah Suti. Pak Yah Suti. Okey. Pak Yah Suti, Pak Yah Suti. Tu tengok lu. Ah, ni ramai orang tengah milih. Buah-buahan semua dah pindah sana, dah tempat kedai baru dia. Ha, tu nampak. Buah-buah yang banyak sebelum ni semua dah pindah situ. So sini tinggal durian je lagi lah. Mungkin habis musim durian ni, tutup lah ke sini. Tu bumbung pun dah buka tu belakang lah. Ini Pak Yah Suti. Pak Yah Suti. Oh ni berapa ni? Haa, waktu 18 je. 18. Ni putih ni. Makan apa je. Okey, ni nak putih 50. Ni putih 50. Yang ni berapa ni weh? Ayo ai. Berapa ini weh? 25. 25. Ayo ai 25 weh. Ni apa ini? Ai. Memang isi weh. Ai o ai ai berapa ni sila? 25. 25. Dia belah ni. Wah. Dah macam saking kuning eh. Dah lah, ayo air je. Orang borong ni, orang borong ni. Ha. Pak Yah Suti. Sana 60. Nak putih 50 eh? Comel, comel, comel. Orang tengah pilih. Tengok sekejap, tengok sekejap. Ah, ini balik beli ni. Nautil 50. Nautil 50. Besar ni lah tengok. Somel dah harga ni. Okey. Itu sajalah ini. Kan nak tahu harga durian tu ada dah sebut tadi, ulang balik lah. Ulang balik. Ini 25 lagi harga. Harga kerah lagi lah. Sama dengan harga musakin. Baik beli musakin. Musakin pun 25 kat sekilo. Ini pun 25. IOI. IOI maintain harga tahun ni. 25. Tapi isi comel lah, isi comel. Isi comel.
boleh IC. Beli apa ni? Air-air kak? Haa. Oh. Diri kau belah tu. Haa. Diri kau belah. Tu lah duit lain. Belah je. Tiga belah ni. Ayo, air duit tajam gini. Ni air-air ni. Air, air, ni. Okey, sama. Itu sajalah. Okey. Gambar saja. Nepo. Ha? Nepo.